Selamat datang ke segmen Icon Talk. Maksud Wayat ini adalah Young Rich Empire, dan why saya decide untuk memilih nama ni disebabkan adalah dalam industri agencyship ni, benda untuk kita pergi sangat jauh, the first benda kita kena tahu, kita kena ada collaboration dengan orang muda dan mengambil idea orang muda. Walaupun sebab orang muda ni dia lebih tahu pada zaman dia apa yang perlu dilakukan untuk berkembang, apa keperluan semasa. Saya CMO Muhammad Zuzaili bin Baudin. So saya thank you so much kepada pihak SK Magic untuk invite saya ke program Icon Talk pada hari ini. Jadi sama juga bila kita nak bina proses development ni. So sistem yang kita buat by stage. Yang kami buat adalah kami buat by stage lah. Kita ada stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Dia lebih kurang dalam 4 stage. Okay, so apa maksud dia? Stage 1 ni bagaimana kita bagi training macam mana cara rookie ni dia nak capai 3 ke 5 unit. Kan? So bila dia dah capai ke 3-5 unit, baru kita bagi training yang kedua. Bagaimana dia nak capai ke 7 unit. Okay, so itu adalah stage 2. Jadi bila dia dah capai untuk stage 2, kita akan guide pergi ke WF Fighter. Sebab kalau kita tengok cara kerja 3 unit dengan WF Fighter, dia berbeza knowledge dia, betul tak? Jadi kita kena bagi mengikut kepada level agent tu. So bila dia dah berjaya pergi ke WF Fighter level, baru kita open kepada leaders program. Itu adalah stage 4 punya education. Jadi tugas saya, bila kita dah develop sistem ni, kita pastikan setiap leader ni faham bagaimana nak gunakan sistem ni. So bila mereka faham, itu yang execution akan berlaku. So the first kali macam saya bagi tahu tadi, jadi tugas saya top management ni untuk pastikan setiap sistem yang kita buat general, yang sesuai dengan semua group, yang boleh blend. Okay, so macam mana kita nak pastikan benda ni berlaku dan mereka gunakan sistem ini. So sebagai contoh untuk training, okay, training stage 1, macam mana kita nak serve new joiner. Jadi saya discuss dengan SMM yang mana kita sediakan satu slide. Jadi slide tu bagaimana untuk mereka nak serve new rookie, dan bagaimana cara untuk nak gunakan slide tu, saya sendiri present video recording and then saya letakkan dalam satu tempat untuk mereka jadikan video saya ini sebagai rujukan bagaimana mereka nak berkomunikasi dengan JMS. Sebab leader kita ramai, kadang-kadang kita tak sempat nak serve one by one. Jadi cara mudah untuk kita nak serve big volume adalah dengan video, dan video tu mereka boleh jadikan rujukan. Jadi setiap leader baru yang masuk, saya dah tak perlu ajar topik tu, sebab topik tu dah ada dekat video yang saya sediakan. Okay, sebelum saya nak cerita berkenaan dengan onboarding, saya nak bagi semua orang faham dulu. Okay, apabila kita buat bina team ni, bila kita rekrut, kita only dapat man. Apabila kita buat training, kita akan dapat power. That's why nama term dia adalah terms manpower. Recruit and training baru jadi manpower. Jadi that's why training ni kita kena letakkan priority untuk kita nak pastikan team growing. Jadi sebenarnya bila saya masuk ke SK Magic, actually untuk onboarding system, SK Magic sendiri dah sediakan modul yang sangat komplit untuk pastikan setiap team members dapat the right education. Okay, so, kalau kita tengok apa training yang ada sekarang, kita ada SK Pro 1, SK Pro 2, MM Orientation, SMM Orientation, dan ada juga ad hoc training. Pada saya sangat rugi kalau kita tak gunakan this training, sebab modul yang education cipta of course berdasarkan data dan mereka dah buat case study, dan modul itu sesuai untuk setiap yang masuk. So modul yang company develop ni adalah general. Jadi apa inisiatif daripada YRE sendiri, kita sediakan satu training yang action based. Apa topik yang company tiada, kita support dengan strength group sendiri.
bergabung, onboarding company dan onboarding, itu yang menjadikan kita dapat satu agent yang sangat quality dan knowledgeable. Okay, of course kita facing challenge tu dan saya percaya semua leader facing benda yang sama. Okay, the first kali kita kena nampak win dekat agent. Okay, sebagai contoh, untuk mereka nak register, dekat situ kita dah nampak satu komitmen, bukan satu benda yang mudah untuk tangkap gambar IC, tangkap gambar pasport, isi detail, bagi kepada introducer. Okay, the second, kita kena manage the expectation. Untuk kita nak lead dengan cara yang betul, kita kena faham setiap orang level of pemahaman dia berbeza. Ada cepat, ada lambat. Jadi kita kena kenal setiap team members kita. Inilah kepakaran yang perlu ada kepada setiap leader. Jadi that's why kita wujudkan personal coaching. Okay, tujuan personal coaching ni untuk kita identify kepada team members yang ada tertinggal sedikit ke belakang, kita nak pastikan dia on track. Jadi kita nak identify mungkinlah tertinggal disebabkan ada challenge, ada benda yang dia tak clear. That's why kita buat personal coaching untuk kita nak inlinekan balik, untuk bagi faham supaya mereka boleh on track. Personal coaching is important dan ini kena jadikan dalam salah satu benda yang wajib untuk pembinaan tim. Jadi the first soalan kita kena tanya, kenapa kita burn out? Kan? Adakah ilmu yang kita nak sampaikan kepada team members tu betul-betul praktikal dan kita on feel the knowledge tu? But kalau kita on feel the knowledge dan kita tahu benda tu memang boleh buat result, kenapa kita nak burn out? Sebab kita confident dengan knowledge tu. Dan kita kena tahu, macam saya cakap, setiap orang pemahaman dia tak sama. Okay, so yang paling penting kita confident dengan skill yang kita deliver tu. Kan? So bila ada orang dia cepat, ada orang dia lambat. Jadi dengan knowledge yang kita ajar tu, mungkin ada yang sukses. Kita share the success story tu, keep. Mungkin hari ni dia tak catch up dengan apa yang kita buat. Jadi bila kita keep share the success story, ke depan dia tetap percaya dengan apa yang kita deliver. Okay, yang kedua, kenapa kita nak give up? Sebab kalau kita give up, kita kena tahu inilah proses development. Jadi kalau kita give up, cuba kita tengok balik sekeliling kita, kita attract agent yang give up. Jadi the first adalah untuk kita nak dapat team yang solid, kita kena solid, kita akan attract orang yang solid. Sebab proses development, semua orang lalui benda yang sama. Jadi leader punya tugas adalah dia kena ada satu solution mindset. Setiap problem ada solution. Seperti mana kita nak agent kita sentiasa dapat solution, seperti mana kita nak agent kita sentiasa untuk tuntut ilmu, jadi kita kena ada sifat tu untuk kita nak attract agent yang sama seperti kita. So bila kita cerita pasal leader ni, sebenarnya semua orang nak jadi leader, betul tak? Tapi mengikut saya punya experience adalah kita nak jadi the best leader. Jadi pattern the best leader dalam setiap agensi yang saya perhatikan ada satu pattern yang sama. Untuk nak jadi the best leader, dia ada satu pattern, is responsibility, tanggungjawab. Bila kita pegang this position, dia of course dia datang dengan package challenge. Jadi bila responsibility tu besar, kita akan nampak challenge tu kecil. Jadi that's why advice saya untuk nak jadi the best leader adalah the first kita kena develop kita punya capacity of leadership. Berapa okey kita punya example untuk nak pastikan team kita boleh ikut apa yang kita structurekan lah. Sebenarnya semua orang ada sistem, tetapi cuma ada yang tak perasan. Even kalau agent dapat buat 2 unit pun, kalau kita boleh blueprintkan strategi 2 unit tu dan implement 100 orang implement strategi tu di sistem. Cuma membezakan bagaimana untuk kita bila kita capture benda betul tu, kita blueprintkan ataupun tidak. Jadi bila kita tak blueprintkan, hanya satu ejen je yang berjaya guna. That's why kita kena blueprintkan supaya entry yang masuk ramai, kita dah sediakan tempat untuk mereka rujuk. That's why kita bila kita buat benda ni, kita deserve untuk serve big volume.